19 individu dilantik sebagai ahli jawatankuasa khas bebas darurat 2021. Pejabat Perdana Menteri menerusi satu kenyataan maklumkan pelantikan itu dibuat selepas mendapat perkenan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Jawatankuasa khas bebas darurat 2021 yang ditubuhkan mengikut Seksyen 2 Ordinan Darurat Kuasa-Kuasa Perlu 2021 itu dipelusikan bekas Ketua Hakim Negara Tun Arifin Zakaria. Mereka terdiri daripada pakar kesihatan awam, wakil parti politik pembangkang dan kerajaan, tokoh bidang pendidikan, kesihatan, keselamatan, ketenteraman awam dan pentadbiran awam dan undang-undang mufti serta wakil Dewan Perniagaan. Jawatankuasa itu akan berperanan menasihati Yang di-Pertuan Agong mengenai kewujudan berterusan darurat besar di Malaysia dan penamatannya. Majlis Keselamatan Negara dan Jabatan Perdana Menteri akan berperanan sebagai urus setia jawatankuasa tersebut.